Sekarang, kita akan menyelesaikan masalah yang ditarikan dengan menggunakan kaedah full bin packing. Kita lihat nombor-nombor yang telah disediakan mewakili bilangan ahli kumpulan rombongan. Langkah yang pertama, kita perlu mencari bilangan nombor yang boleh ditambah mewakili 20 orang penumpang. Jika dilihat, 15 dan 5 boleh ditambah menjadi 20 orang penumpang. Maka, ia boleh dimasukkan ke dalam bas yang pertama. Seterusnya, kita mencari lagi bilangan ahli kumpulan yang boleh menjadi 20 orang penumpang. Jika dilihat di sini, 12 dan 8 boleh ditambah menjadi 20 orang penumpang. Jadi, kita perlu letakkan bilangan kumpulan ini ke dalam bas yang kedua. Seterusnya, kita mencari bilangan ahli kumpulan yang boleh ditambah menjadi 20 orang penumpang. Jika dilihat, 13, 5 dan 2 boleh ditambah menjadi 20 orang penumpang. Jadi, kita perlu letakkan ke dalam bas yang ketiga. Kita teruskan dengan langkah yang seterusnya, iaitu kita mencari bilangan ahli kumpulan yang ditambah boleh menjadi 20. Jika dilihat, 10, 8 dan 1 ditambah tidak melebihi 20 orang penumpang. Jadi, kita perlu letakkan bilangan ahli kumpulan ini ke dalam bas yang keempat. Kita teruskan dengan langkah terakhir, iaitu dengan memasukkan bilangan ahli kumpulan yang terakhir, iaitu seramai 16 orang, ke dalam bas yang kelima. Kesimpulannya, kita dapat lihat terdapat 5 buah bas telah digunakan untuk menyelesaikan masalah ini dengan menggunakan kaedah full bin packing.